ada soal yang mana pun kaji hari ini atau kaji tema, mari fikirkan. Start tema TikTok. TikTok. Objektif pembelajaran pada kali ini iaitu menyatakan waktu dalam sehari, menyusun peristiwa mengikut urutan masa, menyebut waktu dalam jam menggunakan jam analog, menyatakan hari dalam seminggu mengikut urutan. Mari kita lihat, menyatakan waktu dalam sehari. Terdapat empat waktu dalam sehari, iaitu waktu pagi, waktu pagi dikaitkan selalu dengan bangun pagi, sarapan pagi dan pergi ke sekolah. Yang kedua, waktu tengah hari, di mana murid akan pulang ke rumah selepas aktiviti pembelajaran, kemudian akan makan tengah hari. Waktu yang ketiga iaitu waktu petang. Waktu petang adalah waktu untuk kita beriadah dan juga menonton televisyen. Yang keempat iaitu waktu malam. Aktiviti waktu malam yang selalu kita lakukan ialah makan malam bersama keluarga, mengadakan sedikit ulang kaji dan juga tidur yang secukupnya. Mari kita menyebut waktu dalam jam menggunakan jam analog. Kenali masa. Sehari terdapat 24 jam. Seminggu terdapat 7 hari, sebulan terdapat 30 atau 31 hari, manakala setahun terdapat 12 bulan. Mari kita belajar mengira 12 jam. Pukul 12, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5, jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11. Seterusnya, mari kita melihat menyatakan hari dalam seminggu mengikut urutan. Seminggu terdapat 7 hari. Hari yang pertama, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu dan Ahad. Mari kenali hari. Okay. Kita akan buat sedikit pembelajaran ataupun latihan. Hari ini hari Ahad. Esok hari apa? Esok adalah hari Isnin. Okay. Yang kedua, hari ini hari Rabu.
Semalam hari? Hari Selasa. Yang ketiga, hari ini hari Khamis. Esok hari Jumaat. Yang keempat, hari ini hari Ahad. Esok hari Sabtu. Setahun terdapat 12 bulan. Baiklah, kita akan belajar daripada bulan 1 hingga bulan 12. Bulan 1 iaitu bulan Januari, bulan 2 bulan Februari, bulan 3 bulan Mac, bulan 4 bulan April, bulan 5 bulan Mei, bulan 6 bulan Jun, bulan 7 bulan Julai, bulan 8 bulan Ogos, bulan 9 bulan September, bulan 10 bulan Oktober, bulan 11 bulan November, dan bulan 12 bulan Disember. Baiklah, mari kita lihat. Dalam setahun terdapat 12 bulan. Bulan yang pertama adalah bulan Januari. Bulan yang terakhir adalah bulan Disember. Di mana selepas bulan Februari ialah bulan Mac. Sebelum bulan Julai ialah bulan Jun. Baiklah murid-murid, terima kasih kerana menonton. Selamat belajar dan jumpa lagi.